So cleaner datang masuk rumah pun kena buat swab test untuk TS di rumah tu. Kalau dia main, kalau tak nak swab test, tak ada siapa boleh dibenarkan untuk masuk ke dalam rumah saya. Yang tupai kuning mana? Tupai kuning ni siapa pula? Jerung merah, tupai kuning. Macam-macam. Kak Marsha dah message I dah. Kak Marsha siap ada hat-hat warna biru lagi. Yams. Gila lah hari-hari ada makanan siap. Paus hitam. Paus hitam dah ada dah, Will. Orang tu tak handsome. Kucing batuk sila ban Khairul Aizairi Kamazuraman. Terima kasih. Orang tu geek kalau nak comeback, diorang kena keluar dari kan geek Ika. Kan X-Con, Chow tak ada ubat. Masukkan X-Con, Tank Chow tak ada ubat. So, kau nak masukkan player MLBB masuk dalam ni. Ambil betul. Nak cuba buat lawak kan? Apa benda ni? Kalau single boleh masuk bootcamp kau tunggu. Tak boleh. Kalau single pun tak boleh. Kena ada swab test baru boleh masuk. Kau tunggu hamster. X, X on. Benda tu. X con tu, X con tu nama player ke apa? X con KD6. Oh. X on ML to X on. Apa benda ni aku tak tahu lah. Aku tak tahu MLBB, MLBB ni. Aku orang PUBG Mobile. Aku orang Tencent. I don't know anything about Moontoon, you know. PUBG Mobile, Tencent, PUBG Corp, Lightspeed and Quantum Studios. Itu je I know. Okay. Untuk kalau move Aerof, lanjut sangat lah komen korang. Aku tak baca. X on tu sebutan dia Zon. Oh, Zon. Oh, Zon. Play Chow tu. Aku kenal dia. Aku kenal dia. Allah. Bising siap single-single ni. Ah, sedih hatiku. Mana betul ambil vaksin 4 dos ke? Aku yang beritahu pasal Zon tu, pasal Chow dia. Aku bukan tahu pun. Eh, jangan jangkol, jangkol. Hello, Jang. Hello, ya. Yeah, what's up? Hey, you go see your Instagram, ah? No. Oh, yeah. You go see the comment section. We all, kau-kau support you to reach the 45 million. Mana ada lah. Hey, serious. We all spam crazily. You should go and see. We kau-kau no more toxic daddy. Malaysia support you, no? I didn't check the comment section. Didn't care with you. Yeah, we all here support you lah. Now you on loudspeaker. You want to say anything to the viewer or not? What the fuck? I am loudspeaker lah. You on loudspeaker since just now? Oh. Apa? Thank you so much for the support, everyone. I love you guys so much. Sejak bila kau speaking tu? Oh, okay, sorry. Nanti tak keluar bahasa Indo, susah. Tak apa. Dia tak kisah. Kami kat sini, kita orang spam WK semua kat kau punya comment section tu. Kan orang kalau korang gelak kan korang tengok WK. Oh, WK. Wajar. Itu yang kami spam. Cuba cakap Indo sikit. Jangan cakap Indo dengan korang, guys. Gus. Ha? Bisa main dulu. Okay. Kepada... Woi, main! 10 detik, oi! Cepat! Main! I gotta go. Bye. Ini baru my check. Gila-gila lah.
yang sebenar. Jang 5 dos guys. Aku 4 dos, jang 5 dos. Hai, mangkuk gila. Empat dos, jang lima dos. Hai, mak.